Assalamualaikum dan salam Jumaat. Saya Khairi Fitri di Banyus. Berita hari ini. Suruhanjaya Kesihatan Nasional China dalam kenyataannya memaklumkan bahawa angka kematian akibat wabak coronavirus kini meningkat kepada 25 orang dengan bilangan kes melonjak kepada 830 kes. Menurut Suruhanjaya itu, pihak berkuasa turut melakukan pemeriksaan terhadap 1,072 kes yang disyaki berpunca daripada virus yang dikesan buat kali pertama di tengah bandar Wuhan. Peningkatan jumlah yang ketara itu dikeluarkan dalam tempoh beberapa jam selepas Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO mengatakan situasi itu belum menjadi kecemasan kesihatan global. China mengenakan perintah kuarantin terhadap hampir 20 juta penduduknya di Wuhan dan di beberapa bandar berdekatan sebagai tindakan susulan terhadap virus itu. China turut mengumumkan langkah bagi mengekang penyebaran wabak itu. Berikutan jutaan penduduk memulakan perjalanan ke seluruh negara minggu ini, susulan cuti Tahun Baru China. Kini pusat beli belah dan jalan di Wuhan, terutama di hub pengangkutan dan perindustrian utama, dilihat sunyi selepas pihak berkuasa mengarahkan penduduk untuk tidak meninggalkan bandar yang mempunyai 11 juta penduduk di mana kes pertama dikenal pasti. Suruhanjaya itu berkata jumlah kematian disemak semula. Berikutan berlakunya 8 kematian baharu dan 259 kes baharu dilaporkan berlaku di seluruh negara. Tambahnya, daripada 830 kes yang disahkan itu, 177 mangsa berada dalam keadaan serius, sementara 34 pesakit dilaporkan sembuh dan dibenarkan keluar daripada hospital. Virus itu dikatakan bermula dari sebuah pasar makanan laut dan haiwan di Wuhan dengan kes dilaporkan sudah menular sehingga ke Amerika Syarikat. Virus terbaru itu menimbulkan kebimbangan. Berikutan, ia dipercayai bersamaan dengan sindrom pernafasan akut teruk SARS yang pernah menyebabkan kematian hampir 650 penduduk di seluruh tanah besar China dan Hong Kong pada tahun 2002 sehingga 2003. Sementara itu, selepas dua hari perbincangan untuk memuktamadkan tahap kebimbangan global, WHO masih belum mengisytiharkan ia sebagai kecemasan kesihatan awam di peringkat kebimbangan antarabangsa, iaitu perisytiharan yang digunakan untuk epidemik paling berat. Saya Khairi Fitri di Banyus. Untuk sebarang info dan berita yang berlaku di sekitar anda, kongsikan kepada kami dengan tinggalkan komen anda di bawah. Jangan lupa subscribe, like dan share video ini.